Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini, bantuan baucer RM50 untuk rakyat Malaysia. Kerajaan telah melancarkan sebuah program yaitu baucer pelindungan tenang ataupun PTV, di mana program ini bertujuan sebagai jaminan keselamatan sosial bagi golongan berpendapatan rendah dalam kalangan keluarga Malaysia. Melalui program ini, kerajaan akan memberi subsidi untuk pelindungan insurance takaful dalam usaha meningkatkan jaringan keselamatan sosial untuk B40. Baucer Pelindungan Tenang PTV, program ini adalah skim bantuan keuangan yang diberi kepada penerima BPR yang layak bagi membantu mereka membeli produk perlindungan tenang daripada syarikat insurance dan pengendali takaful berlesen dengan pemberian baucer sebanyak RM50. Ini adalah inisiatif oleh Kerajaan Malaysia untuk memperluaskan perlindungan sosial kepada penerima BPR yang layak. Tarikh pelaksanaan PTV adalah program ini bermula 30 September 2021 sehingga September 2022. Jumlah baucer untuk setiap penerima BPR yang layak akan menerima satu baucer bernilai RM50. Baucer ini juga tidak boleh dipindah milik dan hanya boleh digunakan oleh penerima BPR yang layak. Semakan kelayakan, berikut dikongsikan cara untuk membuat semakan kelayakan program ini. Semakan kelayakan boleh dibuat melalui dua cara, yaitu dengan melayari laman web PTV di www.myptv.com.my, kunjungi ataupun kunjungi wakil pengendali takaful, rakan kongsi dan wakil insurance. Syarat program baucer pelindungan tenang. Yang pertama, baucer hanya layak untuk penerima BPR. Yang kedua, satu baucer hanya boleh digunakan untuk membeli satu polisi sahaja. Yang ketiga, pulangan tunai atau pembayaran balik secara tunai tidak akan dibenarkan. Yang keempat, baucer hanya boleh digunakan untuk polisi sijil baru, memperbaharui sijil ataupun polisi, tarik kuat kuasa berdasarkan program PTV. Baucer juga tidak boleh digunakan untuk polisi ataupun sijil yang sedia ada. Untuk maklumat lanjut, Anda boleh menghubungi pusat panggilan PTV di talian 0377239333 ataupun Anda boleh klik di link description yang saya kongsikan di video ini. Terima kasih Malaysia kerana menonton.